اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا الله بالقرآن وأجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا علمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى Nafahana Allah bialumih, wabiktabihhi, fiddarain. Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Wabaghdu. Qala. Takut kepada Allah. Abu Layth, rahimahullah, Taala berkata: Allah, Subhanahu wa Taala, memiliki para malaikat di langit ketujuh. Mereka bersujud sejak Allah Subhanahu wa taala menciptakan mereka hingga ke hari kiamat. Mereka menggigil ketakutan kerana takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila hari kiamat tiba, mereka mengangkat kepala dan berkata, Maha suci engkau, kami tidak menyembahmu dengan penyembahan yang sebenar-benarnya kami tidak menyembahmu melainkan masukkan perkataan melainkan istisnanya ya kami tidak menyembahmu yakni Allah Subhanahu wa taala melainkan ai melainkan dengan penyembahan yang sebenar-benarnya okey kita terakhir ya terakhir pada muka surat 5 kita habis sudah berkenaan dengan nama sifat yang kita mau belajar ya nama sifat yang yang kita mau belajar itu kita habis sudah nama sifat itu adalah al-khauf dan al-khauf itu adalah sifat yang ada pada para nabi ya para nabi para rasul Sifat yang ada, sifat Al-Khawfi itu adalah sifat yang ada kepada para wali. Ia yani orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sifat Al-Khawfi itu adalah sifat yang ada pada orang-orang saleh, Orang-orang saleh. Nah, iaitu yang kita mau capai. Ya kan? Yang kita perlu lalui itu, saleh. Dan sifat ini juga ada kepada orang-orang yang zuhud eh, secara tunggal. Ya, yang kita sebut secara tunggal ya zuhud. Padahal zuhud itu adalah sifat mewakili takwa. Begitu kan? Nah, kita sebut secara tunggal zuhud saja. Nah, orang-orang yang zuhud, nah, mereka memiliki atau mereka ada sifat al-khauf ini. Jelaskah? Sekarang kita masuk kepada bagaimana untuk mewujudkan atau bagaimana untuk membina sifat al-khawf maknanya takut ya dalam diri kita. Nah, berarti kita bercakap proses sekarang. Masuk kepada topik seterusnya ini ya, bagaimana kita mau mewujudkan atau membina atau membentuk sifat al-khawf itu dalam diri kita. Faham tak? Karena itu konsep uh, uh, metodologi kitab kita. Faham tak? Cara kitab kita. Cara Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah sehingga kata Musannif mendatangkan riwayat daripada Abu Laid. Katanya Abu Laid rahimahullah ta'ala berkata. Allah subhanahu wa ta'ala memiliki para malaikat di langit ketujuh. Nah, Allah memiliki seluruh malaikat. Allah memiliki uh, para malaikatnya bukan saja langit ketujuh, semua tempat, semua keadaan, begitu kan? Nah, ini ceritanya tentang langit ketujuh saja. Di mana malaikat di mana malaikat eh, di mana mereka ya? Mereka ai malaikat bersujud bersujud kepada Allah. Sejak Allah Subhanahu wa taala menciptakan mereka hingga ke hari kiamat. Nah seolah-olah malaikat di langit ketujuh itu kerjanya amalannya sujud terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menggigil ketakutan. Nah malaikat itu sendiri, ya, malaikat itu sendiri menggigil ketakutan kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Malaikat menggigil ketakutan. Takut mereka kepada Allah. Kita tidak pernah menggigil jauh lebih buruk tidak pernah merasakan apapun Masya Allah kan? jadi di situ apa keluhnya apa nah kita perlu belajar untuk rasa takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu kan kita perlu belajar membina membentuk diri kita supaya ada rasa takut kepada Allah. Kenapa? Kerana para malaikat di langit yang ketujuh itu kerjanya sujud saja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pun mereka takut Mereka menggigil ya, Terhadap Allah subhanahu wa ta'ala Nah kita siapa Hamjul Nah kita antara makhluk yang Paling kerdil Di dalam yang kerdil Toga Malaikat itu malaikat yang kita baca sudah Sikit sebanyak maklumatnya Sayapnya saja menutup sebelah bumi Dengan Sayapnya, sayapnya menutup sebelah bumi. Malaikat Jibril AS diriwayatkan dalam hadis Nabi SAW. Sayapnya saja menutup sebelah bumi. Sebelah sayapkah? Sebelah sayapnya kan menutup sebelah bumi. Nah jika dua belah sayapnya menutup bumi keseluruhan. Pun mereka menggigil takut kepada Allah SWT. taala. Zih. Nah kau siapa? sampai tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala besar mana kau nah itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu ada dalam minda kita dalam akal kita betul kan fahamkah kau perlu tanya fas diri kau kau siapa sampai tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala malaikat yang besar itu pun takut kepada Allah Subhanahu wa taala menggigil mereka ya mereka menggigil ketakutan kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila hari kiamat tiba, mereka mengangkat kepala dan berkata, tiba hari kiamat, mereka akan berhenti dari sujud dan mengangkat kepala. Ya. Seraya berkata, Maha suci Engkau wahai Allah. Dan memuji memuja mereka akan Allah Subhanahu wa taala. Kami tidak menyembahmu. Kami tidak menyembahmu. Melainkan dengan penyembahan yang sebenar-benarnya. Nah, mengaku malaikat itu. Menyembah Allah subhanahu wa ta'ala. Menyembah aib ubudiyah. Begitu kan? Nah, malaikat sendiri mengaku ubudiyahnya. Ya, mengaku ubudiyah yang sebenar-benarnya terhadap ayat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, berarti bukan mengaku saja. Mereka memang berada dalam ubudiyah yang sebenar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah di sana tinggal kita makhluk yang namanya manusia. Tinggal kita makhluk yang namanya jin. Ya. Mungkin-mungkin saja ubudiah kita dipertikaikan. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Itulah firman Allah. Kemudian kita dirujukkan kepada firman Allah. Kenapa para malaikat begitu takut? Nah, itu dalilnya. Rajim. Ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun nah itu sifat malaikat mereka takut kepada Tuhan mereka yang mengatasi mereka yakni dengan kekuasaannya serta mereka mengerjakan apa yang diperintahkan nah itu sifat malaikat ya mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka cuma melakukan mengerjakan apa yang diperintahkan yang yang tidak diperintahkan mereka tidak melakukannya. Berarti Allah SWT memerintahkan supaya taat dan patuh. Maka mereka taat dan patuh kepada Allah SWT. Nah sempurna ubudiah mereka kepada Allah SWT. Ayat ini adalah surah An-Nahli ayat 50. Artinya mereka tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala sekelip mata pun. Nah, dari segi pengajaran pengajaran ayatnya menunjukkan bahawa para malaikat itu tidak melakukan maksiat. Maksiat maknanya apa? Ha? Sesuatu yang sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu maksiat ya. Nah berarti malaikat tidak pernah bercanggah. Ya. Mereka tidak melakukan maksiat air bercanggah kepada Allah Subhanahu wa taala sekelip mata pun. Sekelip mata pun itu adalah majas kepada yang terkecil. Ya. Majas daripada keadaan, majas daripada hal, majas daripada perkara yang terkecil. Nah, ya. mereka tidak pernah, mereka tidak apa bermaksiat ai bercanggah dengan Allah SWT. Nah itu adalah lambang ubudiah yang perlu kita ambil teladan yang perlu kita ambil contoh ya kan malaikat Ma makhluk yang besar-besar itu pun takut kepada Allah taat dan patuh mereka kepada Allah tidak bermaksiat mereka kepada Allah nah kita manusia dan jin makhluk yang terkecil daripada yang kecil berani bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di situ kan? Nah, pandangannya perlu begitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apabila tubuh hamba menggigil kerana takut kepada Allah, dosa-dosanya berguguran seperti daun-daun berguguran dari pohonnya." Nah, ini sabda Rasulullah. Merujuk kepada pentingnya sifat Takut itu dibina di dalam rohaniah dan mempengaruhi jasmaniah kita. Ya. Kenapa? Kenapa penting? Nah, itu antaranya. Apabila tubuh hamba menggigil kerana takut kepada Allah. Dosa-dosanya berguguran seperti daun-daun berguguran dari pohon. Dikisahkan seorang lelaki terpikat kepada seorang perempuan. Nah, ini ada satu kisah, satu cerita. Seorang lelaki terpikat kepada seorang perempuan. Perempuan itu keluar untuk satu keperluan. Nah, mungkin dia mau membeli sesuatu, mencari sesuatu untuk keperluannya. Lantas lelaki itu ikut pergi bersamanya. Si lelaki itu karena terpikat dia ikut saja perempuan itu. Ya. Ketika mereka berdua-duaan di padang Sahara, ketika mereka berdua-duaan ya, berjalan berdua-duaan di padang Sahara. Sementara orang lain sudah tidur. Ya, mereka berjalan, mungkin mau pulang enggak, mau pergi kah, mau pulang kita tidak tahu, kan? Sementara orang lain sudah tidur. Nah, orang lain tidur malam. Lelaki itu mengungkapkan isi hatinya kepada perempuan tersebut. Nah, si lelaki itu kemudian mengungkapkan isi hatinya meluahkan mengungkapkan ai meluahkan mengungkapkan ai meluahkan isi hatinya kepada perempuan tersebut perempuan itu berkata lihatlah semua orang sudah tidur nah perempuan itu berkata lihatlah semua orang sudah tidur lelaki itu gembira mendengar kata-kata perempuan itu Ya, lelaki tu syok. Nah, ini makan ini. Ha? Nah, sudah apa yang orang bilang sudah apa? Sudah sangkut, sudah sangkut sudah. Ini, kan? Nah, aku kasih tahu dia uh, mau aku luahkan isi I love you misalnya. Dia bilang semua orang sudah tidur. Nah, seolah-olah ini ada apa? Hin, ada hin, ada peluang baik. Mubat maksiat, gitu kan? Ia menganggap perempuan itu telah memberikan jawapan kepadanya. Nah, kerana itu dia gembira, dia seronok, dia syok. Kerana dia menganggap bahawa perempuan itu telah memberikan jawapan kepadanya. Ataupun telah memberikan hin-hin tertentu. Yang menyebabkan dia boleh, orang, orang bilang apa ya? Menyebabkan boleh teruskan misinya, begitu kan? Ia berdiri dan mengelilingi kafilah. Ia berdiri, ia berdiri, berdiri dan mengelilingi kafilah. Kafilah artinya uh, kafilah artinya apa ya? Barang yang dibawa. Tahu Nah, mungkin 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 ada ada barang yang dibawa. Kau jangan bingung terus makil, badu. Kafilah itu artinya barang yang, di, yang dibawa. Nah itu saja kan. Kau dari Sabah datang sini tidak ada barang. Enggak. Abang Akhil, kau datang dengan sependa saja kah? Ada barang kau kan? Nah itu kafilah ha? lah. Nah mungkin-mungkin ketika itu barang itu diletakkan. Nah kemudian eh, si lelaki meluahkan rasa hatinya. Kemudian si perempuan menjawab begitu. Dia dia merasakan seperti jarumnya sudah masuk. Begitu kan? Nah dia pun bangun berdiri mengelilingi kafilah. Berarti mungkin mungkin perempuan itu sandar di barangnya. Dia dikeliling pusing perempuan itu ba. kan? Nah kafilah merujuk kepada barang. Ia mendapati orang sudah tidur. Nah bukan berdiri saja. Nah dia berdiri lihat perhati. Nah dia dapati semua rumah-rumah gelap sudah. Nah berarti orang tidur. Lalu ia kembali kepada perempuan itu. Lalu ia kembali kepada perempuan itu dan berkata. Ya. Lalu ia kembali kepada perempuan itu dan berkata, benar mereka telah tidur. Jadi dia dia cek dulu ba, kasi orang semua tidur, line clear. Ah oh, begitu ba mungkin. Kan? Dia mau cek tengok line clear, line, line clear ke tidak clear ke. Ah ha, begitu. Dengan Kemudian bertanya apakah pendapatmu tentang Allah. Kemudian perempuan itu bertanya, "Wah, apakah pendapatmu tentang Allah?" Tanya dia kepada lelaki itu. Adakah dia tidur pada saat ini? Nah, lelaki itu terpukul ba dengan pertanyaan itu kan? Nah, kau bilang semua orang sudah tidur. Jadi kau mau teruskan kau punya jahat mah, mau buat maksiat ba. Ya kan? Nah tanya perempuan ini, apakah pendapatmu tentang Allah? Adakah dia tidur pada saat ini? Tanya perempuan itu. Allah Subhanahu Wa Taala tidak tidur. Dia tidak pernah diserang rasa mengantuk dan tidur. Jawab lelaki itu. Zat yang tidak tidur dan tidak akan tidur selalu melihat kita walaupun orang lain tidak melihat kita. Oleh yang demikian, Allah Subhanahu wa taala lebih layak untuk ditakuti kata si perempuan itu. Nah, si perempuan terus menjawab, "Kalau Allah Subhanahu wa taala tidak tidur," katamu. Lelaki itu yang katakan, lelaki itu yang bercakap kan. Eh? "Allah Subhanahu wa taala tidak tidur, tidak pernah diserang rasa mengantuk dan tidur," katanya. Nah. "Jika Zat yang tidak tidur dan tidak akan tidur, selalu melihat kita walaupun orang lain tidak melihat kita," Oleh yang demikian, Allah Subhanahu wa taala lebih layak untuk ditakuti kata si perempuan. Nah, si perempuan bercakap begitu untuk memberitahu si lelaki. Nah, kau mungkin tidak takut lagi kepada pandangan orang lain kerana mereka sudah tidur, begitu kan? Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak tidur. Berarti zat yang maha mulia itu perlu lebih ditakuti daripada orang-orang yang sedang tidur. Nah, begitu bermaksudnya. Fahamkah? ditanya kepadanya apakah tindakan Allah Subhanahu wa taala kepada anda ai kamu ya eh belajak akhirnya lelaki itu pun meninggalkan perempuan tadi kerana takut kepada sang pencipta dan nah, lelaki itu pun kemudian mungkin-mungkin dia rasa malu itu kan nah, dia meninggalkan perempuan itu ya kerana takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala sang pencipta ia bertaubat dan kembali ke kampung halamannya. Dia bukan saja meninggalkan perempuan itu. Bahkan dia bertaubat. Macam Mizibah. Kan? Alhamdulillah. Dia bertaubat. Eh? Dan kembali ke kampung halamannya. Ketika ia meninggal. Nah suatu hari ia meninggal. Orang-orang bermimpi melihatnya. Ada orang-orang di kampung halamannya bermimpi melihatnya di dalam mimpi. Ditanyakan kepadanya. Apakah tindakan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kamu, kepada anda ai kamu? Katanya dalam mimpi ya, dia mengampuni saya kerana ketakutan itu. Allah mengampuniku kerana aku takut kepadanya. Yang soalannya begitu. Dengan demikian, terhapuslah dosa tersebut jawabnya. Nah itu kisah. Kisah ini dirakamkan oleh musannif kitab ya, musannif kita Al Imam Ghazali rahimahullah taala menjadi satu teladan ya, menjadi satu teladan. Kenapa perlu kita bina sifat takut itu di dalam diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus dikisahkan, nah ada lagi kisah didatangkan. Dikisahkan ai diceritakan. Bahawa di tengah Bani Israel, ini kisah terkait dengan Bani Israel. Ada seorang ahli ibadah. Ya, ada seorang ahli ibadah yang mempunyai keluarga. Lalu ia ditimpa kelaparan hingga menggigil badannya. Istrinya pergi untuk mencari makanan bagi keluarganya. Lalu ia sampai di rumah seorang saudagar. Dia meminta daripada saudagar itu makanan untuk keluarganya. Saudagar itu berkata, "Ya, tetapi serahkanlah dirimu kepadaku." Nah, ketika dia meminta sedikit bantuan daripada saudagar, saudagar berarti orang kaya, kan orang berniaga begitu mungkin kan. Nah, dia minta sedikit uh, apa dia bilang ya, makanan untuk keluarganya. Kalau dalam istilah Arab jadi bilang minta haknya. Ya. Dan sememangnya ada apa? orang miskin di tangan kita yang berada ada hak orang yang tidak ada, faham kan? Nah itu, Perempuan itu terdiam. Ya, apabila Saudagar itu minta apa yang diminta oleh Saudagar itu, serahkanlah dirimu kepadaku. Nah, saudagar itu minta supaya perempuan ini menyerahkan dirinya. Berarti dia mau melakukan maksiat itu, si Saudagar ini. Perempuan itu terdiam dan kembali ke rumahnya. Nah dia terdiam. Apabila permintaan Saudagar itu meminta begitu dia terdiam. Terus dia kembali ke rumah. Ia melihat ahli keluarganya yang sedang menjerit kelaparan. Nah, sampainya di rumah, dia melihat keluarganya. Anak-anaknya mungkin sedang menjerit kelaparan. Dan berkata, Ibu, kami akan mati kerana kelaparan. Berikanlah sesuatu yang dapat kami makan. Nah. Ada apa ya? Ada mesej di situ ya. ya. Dalam keadaan kelaparan dalam keadaan begitu ya, dia masih mempertahankan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Perempuan itu pun pergi lagi ke rumah saudagar itu. Nah, apabila begitu keadaan anak-anaknya, keluarganya, perempuan itu pergi lagi ke rumah saudagar itu. Dia pergi semula ke rumah saudagar itu dan mengkhabarkan keadaan keluarganya. Saudagar itu bertanya, "Adakah engkau mahu memenuhi keinginanku?" Nah, kau mau memenuhi keinginanku atau tidak? Apa serahkan serahkan dirimu kepadaku nah itu kan iya jawab perempuan itu nah memikirkan keadaan keluarganya yang begitu kelaparan anak-anak yang begitu kelaparan dia bilang ya ya ketika mereka sedang berdua-duaan ketika sedang berdua-duaannya berdua-duaan faham kan nah dalam istilah arabnya khalwat bersunyi-sunyian begitu kan Sendi-sendi si perempuan itu menggigil. Nah, ketika mereka dalam berdoa-doa begitu. Nah, sendi-sendi si perempuan itu menggigil. Hingga anggota-anggota tubuhnya hampir terlepas dari badannya. Seolah-olah mau tercabut saja sendi-sendi itu. Masya Allah. Melihat keadaan itu, sang saudagar bertanya, Kenapa dengan dirimu? Apa jadi dengan kau? Sampai bergetar-getar menggigil-gigil begitu. Jawab si perempuan saya takut kepada Allah. Ha? Saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, jawab perempuan itu. Engkau takut kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kemiskinanmu? Oleh kerana jawab, kata saudagar itu kan. Engkau takut kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kemiskinanmu? Oleh kerana itu aku lebih layak untuk takut kepadanya daripada dirimu, kata saudagar itu. Nah, kau yang miskin takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata saudagar itu. Nah, kalau begitu aku aku kata saudagar lebih layak untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada yang miskin. Nah, berartinya, artinya apa di situ? Artinya kerana takwanya si perempuan itu, nah si saudagar itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Masya-Allah. Kemudian saudagar itu menjauhi perempuan itu dan memenuhi keperluannya. Dia meninggalkan perempuan itu tidak jadi maksiat dan dia memberikan apa yang menjadi keperluan bagi si perempuan itu. Perempuan itu pun pulang menemui anak-anaknya dengan membawa rezeki yang banyak. Anak-anaknya sangat gembira. Masya Allah. Jelasnya apa? Jelasnya takwa itu menyebabkan orang lain mendapat manfaat. Ya takwa itu menyebabkan orang lain uh, mendapat petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Lantas katanya. Lantas Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam sampaikan kepada fulan ibnu fulan bahawa aku telah mengampuni dosa-dosanya. Nah Allah Subhanahu wa taala kemudian mewahyukan kepada Nabi Musa AS untuk memberitahu Fulan bin Fulan. Nah, siapa Fulan bin Fulan itu? Nah, saudagar itu. Ya, saudagar yang meninggalkan maksiat kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah memberitahu mewahyukan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam supaya memberitahu fulan bin fulan yaitu saudagar. Fulan bin fulan ai saudagar yang mau bermaksud itu bahwa Allah telah mengampuni dosa-dosanya. Kemudian Nabi Musa AS menemui saudagar itu dan berkata. Sepertinya engkau telah mengerjakan kebajikan di antara dirimu dan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa AS kemudian mencari ya, saudagar itu. Nah kemudian Nabi Musa mengatakan kepadanya. Sepertinya engkau telah mengerjakan kebajikan di antara dirimu dan Allah. Nabi Musa sendiri tidak tahu apa halnya, begitu kan? Apa kisahnya? Ya, maka Nabi Musa mengatakan, "Aku melihat engkau seperti mengerjakan kebajikan." Ya. Mengerjakan kebajikan berarti ada sesuatu yang kau buat yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepadaku memberitahu keampunan, ya, keampunan dosa-dosamu." Nah, begitu. Orang itu menceritakan kisahnya. Lalu Saudagar itu menceritakan kisahnya apa yang terjadi, apa yang berlaku, gitu kan? Lalu Nabi Musa AS berkata Allah ta'ala telah mengampuni dosa-dosamu. Nah, Nabi Musa kemudian menyampaikan wahyu yang datang kepadanya untuk disampaikan kepada lelaki atau saudagar itu. Masyaallah. La hululahku taillabillahi laa ali laa azim. Di sana menggambarkan apa? Di sana menggambarkan pentingnya sifat al Khawf itu dan pentingnya dibina, dibentuk di dalam diri kita. Jelas? Ya. Demikianlah disebutkan di dalam Majma' Al-Ta'if. Majma' Al-Ta'if itu nama kitab. Nah, ini kitab besar-besar. Karya-karya ini adalah karya-karya tabi'in. Karya-karya tabi'-tabi'in. Walid pun tidak pernah tengok bah. Majma' Al-Ta'if. Kalau ada pun majma' Allah ta'if bukan tabi'in. Ini kan ada Imam Ghazali. Nah, sudah tentu dia merujuk kepada orang sebelumnya, ulama sebelumnya. Nah, ulama sebelumnya itu tabi'in Karena Kerana dia berada di zaman tabi' tabi'in. Begitu kan? Nah. Jadi katanya diriwayatkan, disebutkan, demikianlah disebutkan di dalam majma' Allah ta'if. Nah, itu nama kitab. Diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda musannif Majma' la Ta'if itu mendatangkan satu riwayat ya hadis bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi bersabda Allah Subhanahu wa taala berfirman Tidak Allah Subhanahu wa taala berfirman berarti hadis qudsi ya jadi dzabit ya bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah berfirman ya Allah berfirman berarti Nabi membacakan firman Allah SWT nah kemudian hal itu disebut sebagai ha al hadisah qudsiyah ataupun hadis qudsi saja dalam bahasa kita nah apa bunyinya tidak berkumpul pada hambaku dua ketakutan dan dua rasa aman katanya tidak berhimpun pada hambaku pada hambaku setiap hamba ya setiap hamba dua ketakutan dan dua rasa aman ya, dua dua takut dan dua aman nah, tidak berhimpun barang siapa yang takut kepadaku di dunia aku akan memberikan keamanan kepadanya di akhirat jadi kalau kita takut kepada Allah di dunia, nah nanti di akhirat kita aman. Jika kita tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia, nah nanti di akhirat kita tidak aman. Nah itu maksudnya tidak berhimpun dua takut ya, dua aman ni. Barang siapa yang takut kepadaku di dunia, aku akan memberikan keamanan kepadanya di akhirat. Sebaliknya Barang siapa yang merasa aman kepadaku di dunia, aku akan memberikan rasa takut kepadanya pada hari kiamat. Allah. Nah, jika kita tidak takut kepada Allah ketika di dunia, nanti di akhirat, masya-Allah. Pada hari yang tidak ada manfaat segala anak pinakmu, harta bendamu, apapun yang yang kau miliki di dunia ini, nanti tidak ada manfaat apapun. Mah. Yang ada hanya kau dan Allah. Allah dan kau. Nah, itu saja. Masya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Nah, jadi. Sisi pandang ilmiahnya. ya, Sisi pandang ilmiahnya. Dengar ya. Apa perlukah sifat takut itu ada pada kita? Perlu kan? Hmm. Itu sisi pandang ilmiah. Sangat perlu. Bah. Dan ini membenarkan alasan maulana. Mursyid Al Imam Al Ghazali rahimahullah taala membenarkan pandangannya, membenarkan alasannya. Selama mana tidak ada khauf pada dirimu, maka selama itulah tidak akan ada sifat-sifat yang lain. Nah, pandangannya betul kan? Itu. Selama mana kau tidak membina sifat khauf di dalam dirimu, nah selama itu bah tidak menyusul sifat-sifat yang lain. Tidak menyusul, tidak akan wujud sifat-sifat rohaniah mukminin itu pada dirimu. Nah itu alasan yang kita sebutkan di awal kan. Jadi kita secara ilmunya berdasarkan kepada fakta ini. Nah penting bahawa kita membina sifat khauf itu. Membentuk sifat khauf itu pada diri kita. Nah tentang hal itu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Nah berkaitan dengan takut ya. Berkaitan dengan takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Musanif mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fala takhshaw fala takhshawun nas wa khshawun. Fala takhshawun nas wa Oleh itu janganlah kamu takut kepada manusia. Tetapi hendaklah kamu takut kepadaku. ku. ni yani Allah subhanahu wa ta'ala dengan menjaga diri dari melakukan maksiat dan patuh akan perintahku. Nah, takut kepada ku, eh, takut kepada Allah SWT itu, nah, didatangkan kepada kita tafsirnya. Nah, tidak tahu tafsir ini dirujukkan kepada tafsir apa. Eh, tapi disebutkan, dan menjaga diri dari melakukan maksiat dan patuh akan perintahku. Nah itu bermakna takut kepada Allah Subhanahu wa taala secara maudhu'i. Ya, secara maudhu'i. Jadi takut kepada Allah Subhanahu wa taala secara maudhu', secara maudhu'inya adalah menjaga diri kita dari melakukan maksiat. Menjaga diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah. Nah itu. Eh? Ya. Dan patuh akan perintahku. Patuh artinya melaksanakan. Ya. Patuh artinya melaksanakan. Nah itu kita belajar sudah, sudah ya. eh, daripada kita belajar dalam usul dulu. Ya, kita belajar dalam asasul usul. Patuh. Nah, patuh. Ya, ada dua hal di sana. Suruhan larangan. Ya. Suruhan dan larangan dan dua-dua ini disebut sebagai agama. Betul? Ya. Nah, kita patuh terhadap suruhan, patuh juga terhadap larangan. Nah, patuh terhadap suruhan apa? Melaksanakan. Nah, itu bermakna patuh terhadap suruhan. Patuh terhadap larangan itu apa? Melaksanakan juga. Nah, ini buat. Yang ini buat. Yang ini tinggal. Begitu kan? Nah, itu. Boleh paham tak? Nah, jadi buat yang disuruh, tinggal yang dilarang. Nah, itu kepatuhan. Tapi patuh itu sendiri maknanya adalah melaksanakan mengikut. Nah itu. <tuh> Surah Al-Ma'idah ayat 44. <tuh> nah lagi didatangkan firman Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. Nah ini dalil-dalil ya. Yang artinya apa? Artinya petunjuk Al-Quran terus kepada kita. Musannif mendatangkan terus petunjuk daripada Al-Quran tentang khauf tentang takut itu. Nah, secara ilmiahnya dalil-dalil ini menjadi petunjuk kepada kita ya, menjadi petunjuk kepada kita ya, untuk apa? Untuk pentingnya kita membina sifat khauf itu di dalam diri kita. Nah, nanti kita belajar bah, secara tidak langsung maupun langsung Bagaimana membina khauf itu pada akal kita Bagaimana membina khauf itu pada hati kita Bagaimana membina khauf itu pada tingkah laku kita ya, Langsung maupun tidak langsung nah. Daripada penceritaan yang kita ceritakan tadi Nah itu sudah boleh membina khauf pada akal kita kan Nah bagaimana saudagar yang kaya raya begini-begini Kemudian akhirnya dia takut kepada Allah Subhanahu SWT Bagaimana seorang yang apa suka kepada seorang perempuan ingin bermaksiat dia Nah tiba-tiba ditegur oleh perempuan itu tentang Allah yang tidak tidak bagaimana dia, dia takut kepada. Nah ini semua menjadi motivasi ke, kepada akal kita. Faham tak? Nah begitu. Nah begitu juga dalil yang kita bacakan tadi. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Maksudnya oleh itu janganlah kamu takut kepada mereka yakni manusia, makhluk dan sebagainya tetapi takutlah kepadaku yakni Allah Subhanahu wa taala. Nah. Yakninya apa? Jangan cuaikan perintahku. Jangan lalaikan perintahku. Perintah mana? Itu yang kita sebutkan tadi. Ya. Perintah itu suruhan dan larangan. Ya. Buat yang disuruh, tinggal yang dilarang. Nah, itu perintah daripada siapa? Daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dalam ayat ini ada perkataan, ada arahan, ada perintah supaya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Fala takhafuhum takhafu khauf khauf. Nah, itu yang kita sebut kan? Nah, perkataannya fala takhafuhum wa khafun khauf khafun khauf. Nah, dua perkataan di situ. Janganlah kamu takut oleh itu, janganlah kamu takut kepada mereka. Nah, mereka itu makhluk. Tetapi takutlah kepadaku. Yang ini kepada Allah SWT. Nah bagaimana takut kepada Allah SWT? Ayat ini mengatakan. Jangan cuaikan perintahku. Jangan cuaikan perintah Allah SWT. Jangan lalaikan perintah Allah SWT. Begitu kan? Nah perintah Allah SWT terkait iman. Perintah Allah SWT terkait Islam. Perintah Allah SWT terkait ihsan. Begitu kan? Nah pada keseluruhan perintah itu disebutkan syariat. Begitu. Kan? Jangan cuaikan syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, bila sebut syariat, dalamnya ada iman, dalamnya ada Islam, dalamnya ada ihsan. Nah, jangan faham cara orang kebanyakan. Yang dinamakan syariat itu apa? Sembayang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur, ansyurah. Nah, itu saja dia faham perintah. Ya. Nah, itu itu pahaman orang awam. Bukan awam. Awam paling awam. Ya. Jadi kita faham secara ilmunya perintah Allah Subhanahu wa taala ada dalam iman, terkandung dalam hal iman. Perintah Allah Subhanahu wa taala juga ada terkandung di dalam hal Islam. Perintah Allah Subhanahu wa taala juga ada terkandung di dalam hal ihsan. Nah, ketiga-tiganya perlu dibangunkan di dalam diri kita. Itu kan? Oke. Okay. Karena seterusnya ayat itu in kuntum mu'minin jika betul kamu orang-orang yang beriman. Nah, ayat di ujungnya itu satu tamparan kepada kita. Kalau betul kau beriman, nah, kau perlu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ai, kau jangan cuaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau betul kau beriman. Jika tidak, nah kau tidak beriman. Nah, maksudnya begitu. Faham kan? Nah, ini yang boleh bilang tadi. Eh, kita kita belajar langsung maupun tidak langsung bagaimana membina sifat khauf itu pada akal kita kemudian pada hati kita, kemudian pada tingkah laku kita. Nah ini, ya, secara, secara langsung maupun secara tidak langsung disebutkan tadi sudah. Nah jadi kalau betul kita orang beriman, nah perlu ada dalam rohaniah dan jasmaniah kita sifat khauf. Jelas Nah, maknanya apa? Maknanya takut. Nanti dibuktikan dengan apa? Dibuktikan dengan kita tidak cuai perintah Allah Subhanahu wa taala berarti kita melaksanakan suruhan Allah ya meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala nah itu bermaksudnya Allah taala Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu pernah jatuh pingsan karena takut ya Sayyidina Umar pernah jatuh pingsan karena takut ketika mendengar bacaan ayat suci Al-Quran Siapa? Sayyidina Umar. Siapa Sayyidina Umar? Sahabat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat lain mengatakan bapa mertua Nabi juga. Ya. Nabi bernikah dengan anaknya Sayyidina Umar. Nama apa? Hafsah. Hafsah kan? Hafsah binti Umar. Nah, Nabi menikah dengan anak sahabat-sahabatnya ya kan? Masya Allah. Okey. Dan Sayyidina Umar juga merupakan khalifah yang kedua selepas Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya dalam khulafa rasyidin Dan beliau merupakan seorang yang seorang sahabat yang mulia. Ya, di antara sahabat-sahabat baginda Nabi yang mulia. Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Ya. Nah, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu pernah jatuh pingsan. Sayyidina Umar bukan nabi, ya, Sayyidina Umar manusia biasa seperti kita. Tetapi dididik oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu kan? Nah. Sayyidina Umar pernah jatuh pingsan. Karena takut ketika mendengar bacaan ayat suci Al-Qur'an. Ada riwayat mengatakan surah Al-Qari'ah. Ya. Dalam penceritaan Tarikh Khulafa. Kitab tarikh namanya Tarikh Khulafa menceritakan tentang Khulafa'ur Rashidin. Nah, di situ diceritakan tentang Sayyidina Omar. Takwanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, takutnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ketika Nabi SAW membacakan surah Al-Qari'ah, Jangan? Ya kan? Al-Qari'atum Al-Qari'ah. Ketika Nabi membaca itu, Sayyidina Omar sedang berjalan masuk ke masjid. Jangan? Ya kan? Sedang berjalan masuk ke masjid dia. Tiba-tiba dengar Nabi SAW membaca Al-Qari'atum Al-Qari'ah Mau jatuh dia disambarnya tiang Disambarnya tiang masjid Dipeluknya tiang masjid Tiang masjid bukan seperti sekarang Tiang masjid itu batang kurma saja tahu tak Tiang masjid Nabi SAW pada zaman itu nah Tiang Pokok kurma saja Tau ya kan? tak nah, Peluk dia Kemudian Nabi meneruskan Wama al qariah Eh, ayat pertama ayat itu. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Dia menggigil terus. Bah, pegang. Ada riwayat mengatakan sampai bergoyang. Tiang masjid itu bergoyang. Batang kurma itu bergoyang. Yawma yakunun nasu farashil mabsus. Hari di mana manusia akan melambung, beterbangan, berselerakan seperti kalkatu yang berlanggar antara satu sama lain. Nah, mendengar itu terus jadi Umar Rabbah pengsan. tak? Pada gambaran menunjukkan begitu dia begitu beliau bertakwa. Ya, begitu beliau takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Nah, kalau benda ini dirujuk pada Walid, masya-Allah jauh langit dengan bumi. Bukan bukan jauh langit dengan bumi sekali, jauh langit dengan bumi sepuluh kali. Sebab itulah layaknya Omar, layaknya Sayyidina Omar, layaknya sahabat-sahabat Nabi dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala syurga. Kerana begitu takwanya. Ya. Nah kalau kita Nah kita baru belajar kan, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Kita baru belajar saja mau bina takwa mampu sudah. Ya. Memati sudah baru belajar mau benar takwa. Allah, ya Allah. Pada suatu hari katanya. Pada suatu hari dia mengambil sebatang jerami. Ya. Mengambil sebatang jerami lalu berkata, "Aduhai alangkah baiknya jika aku menjadi jerami." dan tidak menjadi sesuatu yang disebut. Apa dia cakap? Dia cakap dia ambil jerami ni dia bercakaplah jerami katakan ini jerami. Ih eh, bagusnya kalau kalau aku jadi kau. Nah begitu. Kan? Kalau cakap bahasa kita begitu. Ya. Aduhai alangkah baiknya jika aku menjadi jerami dan tidak menjadi sesuatu yang disebut. Tidak menjadi tidak menjadi sesuatu air kalau orang orang yang disebut-sebut begitu kan? Nah orang sebut-sebut saja nama Omar. Bah, dia khalifah kan? Orang sebut-sebut saja namanya. Jadi itulah maksudnya. Aduhai katanya. Alangkah baiknya jika dulu ibuku tidak melahirkanku. Bahkan. Lantaran takutnya kepada Allah. Bukan dia menyalahi takdir ya. Jangan kita salah faham. Bukan Omar menyalahi takdir. Tetapi takutnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang mengatasi. Faham tak? Nah sampai-sampai dia ber, bercakap berkata alangkah baiknya jika dulu ibuku tidak melahirkanku. Nah, apalagi ya. Nah, kita katakan itu gambaran takwanya Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Nah, jadi kita perlu mengambil pengajaran itu. Ya. Nah, ia menangis teresak-esak. Sayyidina Umar itu seorang yang gagah perkasa. Lelaki tulin, Berani dia. Orang yang sentiasa berada di medan tempur. Nah sampai-sampai musuh-musuh takut saja dengannya. Dengar saja nama Omar gerun mereka. Ya kan? Beliau lah yang membuka Baitul Maqdis. Tahu tak? Baca sejarahnya nanti. Orang-orang di Baitul Maqdis. Ya, kalau kita katakan orang-orang orang-orang Nasara begitu kan. Nah, dengar saja Omar, nah mereka letak senjata. Ada yang mengatakan dengar saja Omar senjata yang dipinggang di dalam sarung dicabut dan diletakkan. Nah sebagai tanda mereka tidak akan berperang dengan Omar. Faham tak? Nah demikian beraninya Omar, hebatnya Sayyidina Omar, Rasulullah Taala. Nah tapi ia menangis teresa-esa hingga air mata membasahi pipinya. Allah. Kenapa? Kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala ada satu riwayat ya terkait dengan terkait dengan hal ini yang diriwayatkan oleh istrinya ya, Zainab. Istrinya bernama apa? Bernama Zainab tidak salah wali. Kan? Meriwayatkan kisah Omar. Nah dia pakai dia ambil satu rotan rotan belakangnya. Malam hari dia rotan belakang. Kan? Hal ini disahkan oleh ya, pemandi jenazah Sayyidina Omar. Bahawa Sayyidina Omar itu sampai sampai wafatnya ada parut di belakang, tahu tak? Nah, sentiasa ada parut di belakangnya, sehingga ditanya kepada istrinya, Afsah. kenapa ada parut di belakang? Kami mandikan jenazah ada parut di belakang. Nah, istrinya mengatakan, Omar ini orang satu orang yang tidak akan tidur, tidak tidur dia, melainkan setelah dia merotan-rotan belakangnya. Kenapa dia merotan belakangnya? Nah, disitulah datangnya penceritaan bahwa dia sentiasa bermuhasabah, fahamkah? Adakah syirik padaku ini hari? Cek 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 tiada. Ketika dia muhasabah mengantuk saja pop ditibal apa di rotan di belakangnya. Pop, jaga dia. Adakah padaku ini hari nifaq? Nah, sampai dia mengantuk cari-cari dia mengantuk rotan lagi belakangnya, jaga lagi. Adakah pada diriku ini hari fasik? Nah, dicari semuanya yang namanya kotoran-kotoran ya dalam konteks ilmu tasawufnya kotoran-kotoran yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dicari saja. Jika ada dia minta ampun terus. Jika ada dia taubat terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Nah, kerana itu tidak heran kalau dia menangis teresak-esak membasahi pipinya, air mata membasahi pipi. Tidak heran bahkan dia memang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia orang yang dia memang orang yang bertakwa. Dia memang orang yang memiliki sifat khauf. Dia memang orang yang ada dalam rohaniah dan dahat dan sifat khauf. Nah kerana itu, walaupun di perbatasan dialah hero, dialah panglima, dialah sampai gerun semua orang. Nah tetapi di hadapan Allah, dia adalah manusia yang paling merendah diri. Masya Allah. Ya kan? Nabi Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam oleh kerana itu pada wajahnya ada garis bekas lelehan air mata. Ya. Itu riwayat-riwayat lain ya. Mengatakan bahawa Ibnu Ishaq meriwayatkan. Tarikh Ibnu Ishaq. Meriwayatkan. Bahawa pada Umar sentiasa ada bekas lelehan air mata. Nah ketika dia berjumpa dengan orang. Wahai Khalifah. Kami melihat seperti Khalifah menangis. Nah, Sampai begitu. Dia sendiri tidak sedar. Bahawa eh, ada lelehan air mata. Di wajahnya. Di pipinya. Faham tak? Kita syok saja ha ha ha, ha. tawa. Kau dari dom sana aku dengar berketawa. Hilang suikah? Bukan ba. Nah itu suara fas ketawa itu. Nah, aku dengar. Begitu contohnya kan. Allah. Terus di dalam raqa idul akbar di dalam Raqa Idul Akbar. Nah, ini lagi satu kitab. Oleh tidak rasa ada terjemahan ini semua. Ya. Kitabnya Raqa Idul Akbar. Ini kitab-kitab tabi'in, tahukah? Disebutkan bahawa pada hari kiamat, yang diceritakan, disebutkan di dalam kitab Raqa Idul Akbar. Ya. Pada hari kiamat, didatangkan amalan kepada seseorang hamba berarti hari kiamat itu jelas sudah kita kan Oh, telajak sudah. Nah, walid mau laju saja. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak akan masuk neraka orang yang menangis kerana takut kepada Allah hingga air susu kembali pada buah dadanya." Nah, ini majas, Ya. Nah, tidak akan masuk neraka orang yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala hingga katanya hingga air susu kembali pada buah dadanya mustahil kan? Ha. Mustahil kan air susu kembali kepada buah dadanya? Mustahil kan? Nah itu kemustahilannya. Jangan kau syok buah dadanya. Lor lar ba kau ni. Ha. Hmm majasnya adalah mustahil air susu kembali ke buah dadanya. Begitu kan? Nah, begitulah janjinya Allah subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang ada khauf, ada sifat takut kepada Allah. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan memasukkannya ke dalam neraka. Nah, itu janji. Seperti mana susu tidak boleh kembali ke dada. Begitu kan? Di dalam raka'id al-akhbar kitab tadi sudah sebut ya. Disebutkan bahwa pada hari kiamat didatangkan amalan kepada seorang hamba. Nah, amalan didatangkan kepada hamba itu termaktub di dalam Al-Qur'an. Ya, Allah menyatakan sendiri di dalam Al-Qur'an. Fa utiya kitabahu bi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Nah, Allah menyatakan dia panjang lagi, banyak tempat. Nah di hari kiamat nanti fa amman utiya kita bau siapa yang mendapat catatan amalnya melalui tangan kanannya maka mudahlah ia melalui hisab dan sesiapa yang mendapat catatan amalnya melalui belakang nah payahlah ia melalui hisab itu nah demikian kurang lebih makna daripada al-Quran nah yang kita cari di sini adalah tentang Allah memberikan kitab amal Allah memberikan catatan amal nah itu sahih sepakat sekalian ulama Nah, kecuali sekuler saja. Eh? Okey. Ternyata, nah pada hari kiamat nanti didatangkan, diberikan, didatangkan, ay diberikan kepada kita amalan. Uh, kitab catatan amalan ya. Uh, didatangkan amalan kepada seorang hamba. Ya, uh, catatan amalan. Ternyata katanya, ternyata keburukannya lebih banyak. Nah dalam catatan amalan itu, didapati buruknya lebih banyak daripada baiknya. Nah mungkin buruknya 70%, baiknya 30% saja. Atau macam bangkil pak bang. Baiknya 10%, buruknya 90%. Nah itu contoh saja bangkil ya. Nanti kau pulang-pulang sana terus tidak mau tidur bahawa sembahyang saja. Kan? Begitu contoh. Ternyata keburukannya lebih banyak. Lalu dia diperintahkan ke neraka. Nah, ketika keburukannya lebih banyak, nah dia diperintahkan ke neraka. Ya, ke neraka dulu kan? Nah, itu Al-Quran menceritakan kepada kita. Nah, kalau kita dosa itu lebih banyak, sampai-sampai syafaat bagi Nabi tidak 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 melepaskan kita daripada siksaan. Nah, nanti kita diseksa dulu. Kita diazab dulu. Al-Quran menceritakan itu. Faham tak? Nah, masuk dulu dalam neraka, diazab, diseksa dulu, sengsara dulu. Nah, selesai baru diangkat, dimasukkan ke dalam nahrul hayah. Nah, Al-Quran menceritakan itu. Dibersihkan kita daripada kotoran-kotoran disebabkan azab di dalam neraka itu dah baru dimasukkan ke dalam syurga. Begitu kan? Nah, itu kenapa? Itu kerana kita memiliki dosa yang tidak terampunkan. Ya. Ketika di dunia sampai bawa ke mati sampai bawa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita berdosa diampunkan, terampunkan, nah bawa kita kembali kepada Allah dalam keadaan tidak membawa dosa, nah itu mungkin-mungkin saja nanti di depan Allah Subhanahu wa taala eh, ada dosa diberikan syafaat oleh baginda Nabi, nah terlepas kita daripada eh, uh, siksaan, nah masuk terus ke dalam syurga. Nah, mungkin begitu, Pak. Al-Qur'an yang menceritakan begitu. Jelaskah? Jadi kita mau bagaimana? Mau diseksa dulu kah? Nah, jika kita tidak mau diseksa dulu, pastikan kita berada dalam keadaan-keadaan yang disebutkan oleh musannif kita. Ada khauf dulu, ba? nanti datanglah taubatnya. Itu kan? Ada khauf dulu, ba? nanti datangnya syukur. Ada khauf dulu, nanti datanglah zuhud. Ada khauf dulu, nanti datangnya redha. Ada khauf dulu, nanti datanglah tawakal. Ada khauf dulu, nanti datanglah mahabbah. Ada khauf dulu, nanti datanglah rojak. Dan sebagainya. Faham tak? Nah itu. Jadi kita teruskan ya. Ternyata keburukannya lebih banyak. Lalu dia diperintahkan ke neraka. Kemudian bulu matanya berkata. Nah, ketika dia diperintahkan ke neraka, bulu matanya berkata, "Tuhanku." Nah, bulu mata. Bulu mata kita kan. Bulu mata itu adalah bagian daripada anggota kita. Tidak mustahil bulu mata kita akan bercakap dengan Allah seperti mana Allah bilang dalam surah Yasin, Allah sebut dalam surah Yasin, tangan kita akan bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Al yauma nakhthimu ala afwahihim, hari di mana kami kunci, rapat mulut-mulut mereka, wa tukallimuna aydihim dan kami bercakap dengan Allah에는. tangan mereka. Tangan akan bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tangan bercakap apa mustahil matamu akan bercakap dengan Allah? Apa mustahil telingamu akan bercakap dengan Allah? Apa mustahil perutmu akan bercakap dengan Allah? Apa mustahil bebetmu, butterflymu, semua akan bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa mustahil itu? Tidak kan? Nah. Allah. Mati bagi tak mati mati mati. Nah, bulu matanya berkata, air bercakap dia. Berkata air bercakap bercakap dengan Allah. Tuhanku, Tuhanku kata. Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah mata, mata kita bercakap. Bagi pihak kita untuk Allah dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuhanku Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Barang siapa yang menangis kerana takut kepada Allah. Allah mengharamkannya dari api neraka. Nah, mata bercakap berrekomen dia pada Allah Subhanahu wa taala. Mata. Mata kita. Bulu mata kita bercakap dengan Allah. Dia mau kasih rekomen tak? Mau kasih rekomen. Nah, bilangnya wahai wahai Tuhan, wahai Allah, Rasulmu, kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kami pernah dengar aku pernah dengar misalnya katanya begitu barang siapa yang menangis kerana takut kepada Allah itu hadis ya itu hadis itu hadis sahih itu barang siapa yang menangis kerana takut kepada Allah Allah mengharamkannya dari api neraka karena itu aku pun menangis kerana takut kepadamu wahai Allah nah rekomend dia ya merayu dia kepada Allah Subhanahu wa taala lalu Allah Subhanahu wa taala mengampuni Nah Allah Subhanahu wa taala pun mengampunkan dosanya. Dan mengeluarkannya daripada neraka. Nah, jika sudah masuk ke neraka, maka dikeluarkan daripada neraka. Jika belum masuk, maka dibebaskan. Itu kan? Daripada neraka. Dengan berkat sehelai bulu matanya. Yang ketika di dunia pernah menangis. Kerana takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, ya Allah. Akan menjadi saksi berdepan Allah. Jibril. Nah, Sayyidina Jibril. Memuliakan para malaikat. Jadi kita sebut saja Sayyidina Jibril. Dobitkan Sayyidina Jibril. Siapa itu malaikat? Sayyidina Jibril AS berseru. Nah, kemudiannya Sayyidina Jibril berseru. Fulan ibnu Fulan selamat kerana selai bulu matanya. Ya. Jibril menyeru. Nah, Fulan bin Fulan yang sepatutnya masuk ke neraka sudah. Tapi selamat dia. Kerana sehelai bulu matanya. Apalagi banyak helai bulu mata itu. Yang menerima, yang pernah melekat, yang pernah terkena air mata. Yang mengalir kerana takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Subhanallah. Di dalam Bidayatul Hidayah. Nah ini kitab. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Bidayatul Hidayah tadi pun kitab ini pun kitab ya, di dalam Bidayatul Hidayah. Nah, Bidayatul Hidayah ini karya musannif kita sendiri, Pak Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Nah, karyanya ini ada. Ya. Di dalam Bidayatul Hidayah disebutkan bahawa pada hari kiamat didatangkan neraka jahanam yang menyala bergemuruh. Pada hari kiamat nanti Allah mendatangkan neraka jahanam yang menyala, menyala berarti menyala ya. Bergemuruh. Nah, apa maksud bergemuruh? Bunyinya sangat menggerunkan. Nah, itu bergemuruh. Bunyi nyalaannya itu. Ya, seperti kita bakar kayu kan, pro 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 rumah terbakar. Nah, macam mana bunyinya? Sangat menggerunkan. Pro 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 boom meletup lagi ke gas-gasnya apa yang akan Nah itu, itu maksud bergemuruh. Nah setiap umat berlutut, setiap umat, setiap umat kita kan ada banyak, itu kan? Nah umat-umat diwakili oleh nabi-nabi masing-masing. Nah. Setiap umat berlutut kerana takut kepadanya. Nah, setiap umat, umat nabi-nabi, umat merujuk kepada nabi. Ya mesti ada nabinya. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nah, nabi kita adalah baginda Nabi kita sendiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah begitu. Ya. Nah, setiap umat berlutut. Apa maksud berlutut? Berlutut maknanya tunduk. Ya, berlutut maknanya tunduk sama ada rukuk atau lebih daripada rukuk. Nah, menggambarkan takut. Berlutut artinya tunduk. Ya, Uh, ataupun lebih bertunduk tunduk berukuk atau lebih daripada rukuk. Nah itu definisinya. Nah kenapa? Kerana takut. Takut kepadanya, ya. Kerana takut kepada neraka jahanam yang menyala-nyala bergemuruh itu. Nah siapa? Siapa yang akan menghadapi ini? Siapa jual? Kita wajib. Kita. Percayalah kita. Kitalah yang akan menghadapi ini semua. Allah. Sebagaimana hal itu difirmankan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tentang ini tadi boleh sebut Allah sebut dalam Quran, Allah sebut dalam Quran. Nah, sekarang didatangkan kepada kita firman Allah. Musanif tidak mendatangkan semua firman-Nya kerana dia dia lebih fokus untuk menjelaskan sifat. Nah, datangkan firman nanti mau menafsirkan panjang cerita. Nah dia datangkan buat satu firman Allah Subhanahu wa taala terkait dengan apa yang kita sebutkan. Mana wa tara kullu ummatin jasiyah. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Nah Allah sebut dalam Quran itu. Surah Al-Jasiyah ayat 28. Nah, ada dia dalam kitab kita masing-masing. Maksudnya dan yakni pada hari kiamat engkau akan melihat tiap-tiap umat tiap-tiap umat bertelut di sini bilang bertelut berlutut tadi ba nah jadi walid pun tidak tahu istilahnya bertelut itu apa aja kita pakai berlutut saja ya tiap-tiap umat bertelut nah kita kita aikan di sana berlutut yakni dalam keadaan cemas dan menunggu panggilan. Nah, bertelut itu artinya dalam keadaan cemas dan menunggu panggilan. Mungkin itu, Pak. Kan? Berbanding berlutut itu tadi. Okey. Nah, tiap-tiap umat diseru untuk menerima kitab suratan amalnya. Yakni serta dikatakan kepada mereka. Eh? Serta dikatakan kepada mereka. Maksudnya apa? Dibacakan suratan amal itu kepada mereka. Allah. Allah para malaikat akan membaca mizi. Nah, dibacakan satu-satu. Uh, jam ini sembahyang, jam ini zikir, jam ini dia membaca Quran, jam ini dia membaca kitab mutala'ah, jam ini Masya Allah satu hari 24 jam penuh dengan ibadat semuanya. Masya Allah. Nah, right? Begitu lah contohnya, contoh saja Mizi. Nah, bukan betul-betul bah. Mana mungkin betul-betul begitu kan? Kan mesti kan kan Allah. Macam mana kita ini? Nah, ketika mendatangi neraka ketika mendatangi neraka Mereka mendengar suara didih dan nyalaan api neraka. Allah, masya Allah. Ya. Ketika mendatangi neraka, mereka. Siapa mereka. Kita lah. Kita. Jangan pikirkan orang lain, Pak. kita, kita. Ya. Mereka ai kita mendengar suara didih. Suara mendidih menggelegak, apa yang kita sebutkan tadi bergemuruh, ya. Dan nyalaan api neraka itu. Nah, kita akan dengar itu. Gemuruh nyalanya boleh didengari hingga jarak perjalanan 500 tahun Allah Gemuruh nyalaannya Terjemah sudah gemuruh tadi maknanya apa kan Gemuruh nyalaannya itu bunyi-bunyi yang terkeluar daripada nyalaan api neraka itu boleh didengari hingga jarak perjalanan 500 tahun Allah Rabbi Astaghfirullah Al-Azim La hawla wa la illa billah Al-Azim nah, Perjalanan 500 tahun itu Kamu orang fikir dekatkah? Nah kita perjalanan Perjalanan umur kita pun mungkin-mungkin Pendek saja kan? Pendek saja apa perjalanan umur kita Berbanding Berbanding Nabi-Nabi sebelumnya Nabi Adam AS, Nabi Nuh AS 900 tahun, 1000 tahun, 2000 tahun Umur mereka Nah kita 63, 60 Pendek saja kan Ini perjalanan 500 tahun Nah menggambarkan Begitu apa ya Begitu jauhnya ya, Kedudukan boleh didengari ya, Boleh didengari gemuruhnya Nyalaan api neraka itu Allah mana mampu kita. Ya kan? Masing-masing katanya, masing-masing termasuk para nabi berkata, masing-masing, masing-masing berarti setiap individu, setiap orang, nah itu, masing-masing ai -masing, setiap orang. Termasuk para nabi, termasuk nabi-nabi sendiri. Berkata, diriku, diriku. Nah, istilah Arabnya nafsi, nafsi. Nah, dalam maksud yang mudahnya aku memikirkan diriku sendiri saja. Nah, kau memikirkan diri kau masing-masing pikir -masing diri sendiri saja ketika itu. Nah, termasuk nabi-nabi. Nah, ada yang ada ada sirahnya. Ada sirahnya ya. Termasuk nabi-nabi kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada sirah yang menyatakan begitu. Ya, ada tarikh yang menyebutkan begitu. Dan nah, Nabi SAW, Nabi Muhammad SAW dia tidak memikirkan dirinya. Berlari dia ke sana, ke sini, ke sana, sini mencari umatnya. Ya. Berlari dia ke sana, ke sini, ke sana, ke sini mencari siapa di kalangan umatnya. Yang soleh, yang itu, yang ini, yang berdosa, yang perlu diberi syafaat dan sebagainya. Itu tanda kecintaan bagi Nabi SAW kepada kita umatnya. Nah Kita mau salawat sehari seratus pun berkira-kira saja. Kan? Kedekut saja. Kan, kan? Nah, main telefon lagi boleh boleh lama. Selawat tidak boleh. Allah. Masing-masing termasuk para Nabi berkata diriku, diriku. Nafsi, nafsi. Dan tidak peduli kepada orang lain. Kecuali, nah di sini pun sebut. Kecuali Rasulullah SAW. Muhammad bin Abdullah. Nah itu Nabi kita kan? Nabi kita. Kita yang menjadi umatnya. Nah kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda berkata umatku umatku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memikirkan umat nabi-nabi lain semua masing-masing saja nah berarti apa takutnya menghadapi hari kiamat itu takutnya menghadapi keadaan kiamat itu ya Allah Kemudian kata Musanif daripada neraka Jahim. Nah, ada neraka namanya Jahim kan? Al-Quran menyebutnya. Daripada neraka Jahim itu keluar api sebesar gunung. Nah, keluar api daripada neraka Jahim itu sebesar gunung. Lalu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha menolaknya. Ya, Lalu umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha menolaknya, ai menolaknya api sebesar gunung itu. Mereka berkata, "Hai api, demi hak orang-orang yang menegakkan salat, yang bersedekah, yang khusyuk dan yang berpuasa, kembalilah." Nah, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umat yang mana? Umat yang soleh. Umat yang soleh, yang salehah. Nah mereka berkata, mereka berusaha menolaknya, menolak apa ya gumpalan api yang sebesar gunung itu yang keluar daripada neraka jahim itu. Nah mereka berkata, nah orang-orang soleh daripada umat Muhammad berkata, Hai api, ya, demi hak orang-orang yang menegakkan salat. Ya, demi hak orang-orang yang menegakkan salat, menegakkan ai mendirikan salat. Orang-orang yang bersedekah, Nah begitu. Eh dan orang-orang yang khusyuk, orang-orang yang khusyuk. Khusyuk artinya apa? Khusyuk artinya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita belajar sudah semua orang. Makna khusyuk adalah hubungan, ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Eh dan yang berpuasa dan yang berpuasa. Nah, jadi Berarti orang-orang soleh ini menyeru kepada api, menyandarkannya kepada menyandarkannya kepada amalan. Itu kan? Nah mereka bertawassul dengan amalan, amalan orang-orang soleh. Apa? Menegakkan solat, bersadaka, khusyuk dan berpuasa. Nah wahai api kembalilah. Gitu pak. Ya. Kata Musanif akan tetapi api itu tidak mau kembali. Api itu tidak mau kembali. Api itu kan makhluk Allah SWT juga kan. Nah, dia tidak mau kembali. Lantas dipanggil Jibril AS. Dipanggil Jibril AS. Dan disampaikan bahawa api itu telah menghampiri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika api itu marah, marah dan marah menghampiri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi kemudiannya dalam riwayat mengatakan Nabi lah yang menjemput Jibril. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita lah yang menjemput Jibril. Nah, dipanggil Jibril alaihi salam dan disampaikan bahwa api itu telah menghampiri umat baginda nabi, ya, umatnya. Kemudian Jibril datang dengan membawa segelas air katanya. Kemudian Jibril datang dengan membawa segelas air. Lalu diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril alaihi salam berkata, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambillah ini." lalu siramkan pada api itu baginda pun segera menyiram api itu sehingga api itu padam lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya air apakah ini nah ketika disiram kepada api itu dan padam api itu padahal api itu sebesar gunung ya lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya air apakah ini Jibril alaihi menjawab ini air mata orang-orang yang derhaka di antara umatmu. Ini air mata yang memadamkan api neraka itu tadi ya. Air mata orang-orang yang derhaka di antara umatmu. Mereka menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, berarti mereka menangis kerana takut kepada Allah dan bertaubat. Nah begitu, Pak. Lalu aku diperintahkan untuk memberikannya kepadamu. Lalu aku, kata Jibril, diperintahkan untuk memberikannya kepadamu. Agar disiramkan pada api neraka itu. Sehingga api itu terpadam dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, Masya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berdoa, Ya Allah. Anugerahilah aku dengan mata yang menangis kerana takut kepadamu. Nah itu baginda Nabi berdoa. Ya, baginda Nabi sendiri berdoa minta kepada Allah Subhanahu taala, moga Allah menganugerahkan mata yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Agar air mata itu tidak menjadi seperti yang digambarkan penyair. Nah, Mudah-mudahan air mata itu tidak menjadi seperti apa yang digambarkan oleh seorang penyair. Katanya, mataku tidak menangis kerana dosa dosaku. Cair macam mana orang baca cair? Ha? Orang baca cair macam mana? Macam mana ini? Orang sastra tahulah. Ha? Yang harap saja mana dia tahu, yang Melayu dia tidak tahu. Nah, a mataku tidak menangis kerana dosa-dosaku sementara umurku lepas dari tanganku dan aku tidak tahu. Nah, maksudnya mudah saja. Ya, mata kita tidak menangis kerana dosa-dosa kita, mungkin menangis kerana hal-hal dunia kita saja. Ya. Nah, kerana hal-hal dunia kita menangis saja. Ha, bini larilah, laki larilah, itulah inilah dan nah, kita menangis saja kerana dunia tapi kita tidak menangis kerana dosa kita terhadap Allah Subhanahu taala sementara umur kita semakin lama semakin dekat dengan kematian ya sementara umurku lepas dari tanganku berarti umur itu semakin semakin apa semakin banyak berarti semakin lemah ya tangan di situ adalah majas kepada kuasa majas kepada keupayaan nah Sementara umurku lepas, berarti umur itu berlalu ya? dari tanganku dari keupayaan. Berarti tidak upaya sudah dan aku tidak tahu. Ya? Sedangkan kita dalam keadaan tidak tahu, ai tidak sedar. Nah, terkait dengan dengan pengajian kita ini tidak sedar diri, ya? tidak sedar diri, mau mati sudah, tidak sedar diri, lemah sudah, tidak sedar diri, tidak berupaya sudah, dengan masih lagi tidak menangisi dosa-dosa yang lalu masih lagi syok dengan karaoke, masih lagi syok dengan joget lambak, masih lagi syok dengan game, masih lagi syok dengan itu ini. Ya, nah itu maksudnya. Allah, mudah-mudahan Allah mengampuni kita semua ya. Mudah-mudahan kita berjaya meng apa ya, belajar ya, belajar. Kita berjaya belajar satu sifat menurut Imam Al-Ghazali sebagai sifat yang aula, sebagai sifat utama bagi mewujudkan sifat-sifat mukmin yang lain iaitu khauf ya. Mudah-mudahan kita dapat belajar dengan betul dengan baik dan mudah-mudahan Allah melimpahkan keupayaan kepada kita untuk kita isikan di akal kita, di hati kita dan pada amalan ataupun tingkah laku kita sifat khauf ini. Amin ya rabbal alamin. Perkenankanlah doa ini wahai Allah kerana kami lemah, kerana kami tidak mempunyai daya dan upaya melainkan dengan pertolonganmu. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Nanti kita sambung kata musannif dikisahkan oleh Muhammad ibnu Al Munzir. Wallahu a'lam. Nah, tolong bawa balik kitab ni nah? Dah habis. Okey, ada pertanyaan kah? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين نعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.